cendawan goreng. Bahan-bahannya cendawan, biji ketumbar dengan cintan yang ditumbuk, air kosong, terus satu biji tepung beras, tepung ubi dan secukup rasa. Jom kita buat cendawan, air kosong, tepung beras, tepung sagu, bukan tepung sagu, tepung ubi, tepung sebiji, biji ketumbar dengan cintan yang ditumbuk secukup rasa. Dan kakak, mula-mula masukkan tepung beras, tepung ubi, cintan, ketumbar, terus biji, masuk air kosong, ikut anggaran. Apakah sangat tambah air? Kalau cair sangat, tambah tepung. Lepas tu kita kacau sampai sebati. Kacau sampai sebati. Rajin kakak. Dah ada asisten, senang sikit. Tolong kita. Kan kakak? Kakak suka masak kan kakak? Rata-rata kakak. Kocok cepat. Adunan dah sebati. Jom kita menggoreng pula. Minyak dah panas. Kita standby. Jom siap menggoreng. Macam ni. Dia buat. Goreng sampai kekuningan. Belum lagi. Siap dah cendawan kita. Yang penting sedap, rangup, puas hati. Bahan pemudah. Sesuai makan dengan sos cili. Sedap tak kakak? Sedap? Sedap. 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 Kakak suka? Mama suka sih. Bye-bye. Bye-bye.
Ma. Assalamualaikum.